Hai, Assalamualaikum. Saya Uswah Hasanah. Okay, umur saya 33 tahun dan masih bekerja. Saya seorang single mother yang mempunyai 3 orang anak lelaki. Dan saya start bisnes pada tahun 2017. Okay, actually base saya adalah graphic designer Fat Fleur pada permulaannya, hanya membantu. Dan bila kita dah tengok dia dah dia punya peningkatan, Fat Fleur punya peningkatan, so kita rasa teruja nak join. So daripada situ saya bermula dengan stokis dan sampai step-step saya upgrade lah kepada master stokis dan sekarang kepada AVP. Okay, dalam Fat Fleur ni dia punya circle lain macam. Bila kita join, kita rasa semua ni bukan sama level. Kita rasa kita macam adik-beradik. Even dia orang sale yang tinggi, jutawan-jutawan pun dia orang boleh share apa yang dia orang buat dan kita boleh follow apa yang dia buat. So dalam Fat Fleur pun dia orang akan menerapkan untuk mencari ilmu. Bukan based on marketing saja. Inner self, macam-macam lagi. Tapi bila kita join booth camp macam ni pun, banyak input yang kita dapat. Okay, big wife saya adalah anak-anak, suami dan juga mak ayah lah, sebab kita masih ada mak ayah. So kita akan rasa bila kita tak ada duit, even kita bekerja, duit hanya untuk bayar komitmen. So kita rasa macam kita tak guna. So anak nak apa-apa semua tak boleh. So walaupun kita isteri, kita boleh je belanja suami atau mak ayah kan, duit boleh bagi kalau kita ada duit. Tapi bila kita tak ada, kita akan dipandang hina, kita akan rasa macam aku ni tak guna untuk orang lain. Bila kita berduit, so kita rasa kita macam aku beri manfaat pada orang lain. So bukan kita nak orang puji kita, tapi kita rasa puas hati bila kita memberi kepada orang lain. Okay, cabaran mula-mula bila kita nak recruit team. Okay, sebab bila kita dah tukar sistem, kita mesti ada orang yang keluar masuk-keluar masuk. Waktu tu memang mencabar. Ada satu masa, bila HQ buat sistem baru, saya punya team daripada ramai dah keluar. Memang tinggal sikit dalam berbelas orang je. So, waktu tu saya memang struggle gila. Saya dah tak tahu nak buat apa dan saya pergi cari lady boss dan saya minta dia punya pendapat. So lepas saya jumpa dia, dia cuma bagi satu point saja. Kau buat apa yang kau buat dulu. Sebab sebelum ni saya memang sale ada tinggi lah waktu saya ramai orang. So bila dia dah cakap satu je perkataan dia, dan saya terus buat dan saya punya sale alhamdulillah boleh capai RM80,000. Kalau saya tak bersama Fat Fleur, mungkin saya bekerja swasta lagi. Actually saya dah resign kerja, so saya sekarang ada notis. Hujung bulan ni saya akan last day lah. So saya mungkin lagi bekerja dan mungkin saya lagi masih berhutang dengan orang lain. Masih lagi tebalkan muka pinjam dengan orang lain. Sale saya pada 2017 hanya RM660 saja. So pada 2018 RM164,000 dan pada 2019 320,000 dan 2020 845,000. Okey, sebenarnya ramai orang yang nak duit tapi dia tak berani nak mencuba. Dan dia akan memberi alasan, banyak alasan, anak, suami tak bagi. Tapi sebenarnya bila kita bagi alasan macam tu, benda tu akan block kita punya mind. So kita buat je benda tu dan bila kita ada duit, suami kita akan appreciate kita. Dia lagi menghargai kita. Even kita beli beras ke keperluan apa benda tu, dia akan menghargai kita. Okay, orang kat luar sana yang betul-betul nak cari income, you all patut join Fat Fleur sebab Fat Fleur ni memberi kita input yang banyak. Daripada inner self, ilmu yang banyak, founder pun memang tak kedekut. Kita pergi mana-mana camp, dia support. So memang yang mana yang rasa nak join Fat Fleur tu, you all kena join. Bermula daripada dropship. Terima kasih Fat Fleur, bye.